Bukan, botak kepalanya, guys. Tuh lihat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tuh bawain kan. Assalamualaikum. Papau. Tuh kepalanya botak, guys. Papau. Assalamualaikum. Wow. Wow. Habis mandi dia, guys. Padahal ini udah jam 5. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak Pau. Terus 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 terus. Terus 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 terus. Gimana, Pak? Terus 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 terus. Terus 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 terus. Wak wow. Wak wow. Tundredet gitu. Emang suka air dia, sama air suka banget dia, emang guys. Pak Pau. Waalaikum. Waalaikum. Tuh kan, abis mandi jelek ya dia, guys, basah semua. Basah kuyup nih pakai ini tadi dia. Tuh, mangkok baskom tuh. Baskom warna plastik. Wak wow. Assalamualaikum. Wak wow. Tuh kan, wak wow. Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau. Terus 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 terus. Gimana, Pak? Terus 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 terus. Terus terus terus. Pak Pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terus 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 terus. Terus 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 terus. Redet. Wow, terus. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak Pau. Pitiu. Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak Pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wak wow. Terus. Wak wow. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak Pau. Tuh kan.